Okey, pada kali ini saya akan bincangkan berkenaan dengan pengenalan berkaitan dengan topik utama kita iaitu integriti menurut perspektif agama, kepercayaan dan perpaduan kaum Indonesia. Okey. Poin yang harus yang ingin saya gariskan dalam pengenalan ini ialah ini ialah berkaitan dengan definisi integriti itu sendiri di mana integriti bermaksud mempunyai kualiti unggul iaitu berpegang teguh kepada kejujuran dan amalan moral yang tinggi. Okay. Definisi ini sahaja telah merangkumi kesemua aspek Ah, sifat -sifat. Kita, itu. Yang pertama ialah agama Islam Iaitu integriti ialah nilai ahlak mulia Yang perlu dimiliki Sebagai contoh ialah Sifat amanah Ia bukan sahaja membuat kebaikan kepada diri Malahan ia juga membuat kebaikan Kepada masyarakat dan negara Selain itu dalam surah Al-Anfal Ayat 27 Mengingatkan kita agar tidak mengkhianati amanah oleh, oleh itu setiap tugas perlu dilaksanakan dengan jujur dan penuh tanggungjawab kesimpulannya integriti mencerminkan keimanan dan menjadi asas kemajuan umat dua ialah agama buddha iaitu poinnya di sini ialah larangan berbohong larangan berbohong termasuk dalam lima sila asasnya menjadi panduan kepada penganut buddha lima sila asas tersebut ialah larangan membunuh mencuri melakukan salah laku seksual berbohong dan mengambil minuman memabukkan saya akan menekankan tentang berbohong Perlakuan bohong boleh tercetus akibat perasaan tamak. Sebagai contoh, untuk mendapatkan kepentingan peribadi antaranya seperti kekayaan, pangkat dan lain-lain. Oleh itu, bercakap benar dan berkata jujur menjadi asas kepada kehidupan yang bermoral dan berintegriti. Yes, agama mukmin juga mengajarkan tentang sifat integriti tetapi tidak secara spesifik menjelaskan hal tersebut. tetapi kita dapat uh, melihat uh, contoh yang mendekati dengan sifat integriti di dalam Bible. Dalam Alkitab yang mana disebutkan dalam uh, BTS bab bab 5 ayat 37 di mana disebutkan bahawa jika ya hendaklah kamu katakan ya, jika tidak hendaklah kamu katakan tidak. Apa yang lebih daripada itu berasal dari si jahat. Okay, di mana ayat ini secara Uh, jelas menyatakan berkaitan dengan sifat integriti yang di mana jika kamu kamu harus berkata jujur, kata benar. Kalau tak berkata benar itu, itu bukanlah sifat integriti. Dan itulah apa yang dijelaskan oleh dijelaskan dalam Al kitab Dan uh, seterusnya ialah agama Hindu. agama Hindu juga tidak menyebutkan sifat integriti secara jelas tetapi dia menggantikan kata kunci integriti dengan kebenaran. Okey, di mana kita boleh melihat di dalam dalam kitab Yajurveda yang merupakan antara rujukan, rujukan utama orang uh, orang agama Hindu Di mana dalam Yajur midah Bab 19 Ayat ke-30 Menyebutkan bahawa Hendaklah ada kebenaran Dalam tutur katamu Dan keadilan dalam perbuatanmu Yang menekankan kepada Dua aspek penting Iaitu berkatanangan Berkata jujur Dan telus dalam, dalam perbuatan Untuk bahagian kes tadi Kumpulan kami Memfokuskan kepada Isu penataan bekas Pegawai kanan SPRM Di mana beliau mendakwa bahawa Orang bukan Melayu lebih ramai memberi rasuah Seperti yang kita tahu, rasuah merupakan Isu, merupakan satu jenayah besar Dan kenyataan yang dikeluarkan itu Mendapat kritikan yang besar daripada masyarakat Kerana ia melibatkan sensitiviti kaum Dan melib, uh, bersifat prejudis. Kes ini Di uh, secara khususnya dipilih oleh kumpulan kami kerana ia menunjukkan bagaimana kegagalan integriti komunikasi boleh menjejaskan hubungan baik antara kaum yang pelbagai di negara Malaysia ini dan menjejaskan uh, kepercayaan kaum kepada institusi yang lebih berkuasa ataupun institusi kerajaan. Oleh itu, isu ini menunjukkan betapa pentingnya nilai integriti komunikasi yang patut dimiliki oleh individu yang memegang jawatan yang bertanggungjawab untuk mengeluarkan kenyataan rasmi atau menyampaikan berita kepada orang awam. Usaha membina kepercayaan dan kestabilan masyarakat melalui amalan komunikasi berintegriti perlu perlu dilaksanakan oleh individu, masyarakat, media sosial dan kerajaan secara menyeluruh. Bagi individu, menjaga ucapan adalah salah satu cara penting dalam membina integriti diri. Individu yang berintegriti akan berkata benar dan bertanggungjawab dalam menyampaikan maklumat. Sebagaimana yang kita tahu, Islam juga menitikberatkan penjagaan lisan kerana kesan yang buruk lebih besar daripada kebaikan yang boleh membawa kepada perselisihan, fitnah dan konflik perkauman. Oleh itu, maklumat yang disampaikan haruslah benar dan tepat kerana ia bukan sahaja menunjukkan integriti dalam diri tetapi ia dapat mendidik tahap pemikiran seseorang itu ke arah yang lebih matang dan kasih rasional. Untuk mencerminkan integriti. Sebelum kita menceritakan lebih lanjut, ingin saya memperingatkan sekali lagi bahawa integriti bermaksud jujur, amanah, tanggungjawab dalam tindakan serta percakapan. Perjuangan anti bermula dalam masyarakat. Dalam konteks komunikasi, masyarakat perlulah berkata benar, tidak memutar belit fakta dan tidak menyebarkan maklumat palsu. Masyarakat perlulah menyemak kesahihan sumber maklumat sebelum berkongsi kepada orang lain. Sikap berhati-hati juga merupakan uh, sebahagian daripada integriti komunikasi. Apabila semua anggota masyarakat berkomunikasi dengan jujur, ia dapat bantu pun seterusnya media sosial. Media sosial juga memainkan peranan penting dalam menyampaikan maklumat dan memberi kesedaran kepada pengguna. Pada zaman ini, masyarakat sangat aktif dalam menggunakan media sosial seperti TikTok, Instagram, Twitter. Hal ini boleh dimanfaatkan sepenuhnya dalam menyampaikan mesej maklumat anti rasuah. Selain itu, fikir dahulu sebelum kongsi. Pastikan kita post ataupun share uh, ia mempunyai uh, nilai perpaduan, kejujuran dan tidak merosakkan imej negara. Gunakan media sosial sebagai senjata anti rasuah dan bukan sebagai alat penipuan. Kita juga perlu berhati-hati dalam menyampaikan maklumat dan tidak menyentuh isu perkawaman. Hal ini kemungkinan akan menimbulkan provokasi antara kaum. Apabila kita apabila kita jaga antara satu sama lain, ia dapat mengeratkan lagi hubungan antara kaum. Kesimpulannya, media sosial adalah senjata dua mata. Ia boleh menjadi media, penye media penyebar integriti dan pada masa sama ia juga boleh menjadi punca fitnah jika disalahgunakan. Poin yang terakhir ialah kerajaan. Seperti mana yang kita tahu, pelbagai usaha yang diambil untuk meningkatkan integriti rakyat contohnya kempen tak pasti jangan kongsi. Pihak atasan perlulah lebih cakna dalam memastikan keberkesanan kempen ini terutamanya daripada pihak yang berjawatan tinggi seperti menteri dan ahli parlimen kerana ia akan menjadi teladan kepada rakyat. Oleh itu, segala kenyataan rasmi yang akan disampaikan kepada rakyat perlulah benar, tidak mengelirukan dan tidak menyentuh isu sensitiviti perkauman. Dengan tindakan sebegini, masyarakat dapat dibendung daripada melakukan jenayah serta dapat meningkatkan integriti dan ketel ketelusan setiasa dipatuhi. Selain itu, kerajaan juga menubuhkan agensi seperti LPPR, PPO dan JKMR untuk memantau, mendidik dan mencegah salah laku rasuah. Langkah ini dapat memastikan pentadbiran, pentadbiran negara berjalan dengan telus dan berintegriti. Integriti memainkan peranan yang penting dalam menjaga hubungan antara perpaduan kaum dan agama. Malahan ia juga boleh membentuk masyarakat yang berakhlak dan membina generasi serta negara yang bebas daripada rasuah. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.